Projek ladang solar Kuala Marang yang berkapasiti 116 MW atau MW mampu membekalkan tenaga elektrik kepada kira-kira 55,000 isi rumah. Pengurusi Kuasa Infrastruktur Kemudahan Awam, Utiliti dan Teknologi Hijau Terengganu, Dr. Mahmat Putih berkata, projek penyelenggaraan tenaga solar bernilai RM400 juta itu beroperasi sepenuhnya hari ini. Beliau berkata projek yang bermula pada Februari tahun lalu mengambil masa 14 bulan untuk disiapkan meliputi kawasan seluas 245 hektar. Katanya ladang solar itu akan mencapai kecekapan pengeluaran tenaga maksimum sehingga 116 MW dengan anggaran pengantaran tenaga bersih sebanyak 230 GW Joule atau GWJ setahun. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas merasmikan ladang solar Kuala Marang di Jalan Felda Rantau Abang di Marang, Terengganu hari ini.